Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera alamin Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Selepas saya, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zaid Hamidi Saudara Ketua Menteri Budrau Yusof, Menteri-menteri yang ramai ada, Timbalan timbal Menteri, Speaker dan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, Ketua-ketua Seusaha, -ketua Rakan-rakan dan anak-anak dari Tibet yang dikasih sekalian. Alhamdulillah bersama-sama kita hari ini dalam sambutan Hari Tibet Negara 2025. Keadaan berubah. Dan perubahan itu berlaku dalam dengan kepesatan yang sangat membanggakan. Disebut tadi oleh saudara Datuk Seri Zahid hampir setengah juta pelajar-pelajar Tibet. Tahun ini saja tambahan ya, pendaftaran 140 ribu. Ini menunjukkan usaha ikhtiar yang dilakukan oleh semua pihak yang dipengusikan oleh Datuk Rizid Zahid dalam Malis Tibet Negara itu memberikan kesan dan menunjukkan keyakinan rakyat, ibu bapa dan anak-anak kepada masa depan Tibet Negara ini. Jadi saya ucapkan pertamanya untuk penghargaan. Kerana kalau kita lihat umpamanya 2 tahun 2 3 tahun yang lalu tidak begini. Harus ada kempen khas untuk yakinkan pelabur-pelabur datang. Dan pertumbuhan ekonomi terutama sambutan pelaburan rancak. Semuanya mengeluh. Technical expertise, kejuruteraan, bidang-bidang keterampilan tertentu, specialization itu sangat kurang. Dan saya sebut ini syarikat-syarikat besar. Google, Microsoft, Infineon, Nvidia dan baru-baru ini AMD. Tetapi yang mereka bimbang ialah kekurangan anak-anak terlatih dalam bidang pengkhususan tertentu. Sebab itu usaha ini jangan diperkecil atau diremehkan. Ya. Negara kalau mau maju, mesti ada kesediaan untuk beralih. Apa ini kita sebut? Ya. Beralih paradigmanya tentang mutu dan falsafah pendidikan. Ya, pendidikan itu adalah untuk membentuk manusia. Menjadi insan yang soleh, yang baik warga negara yang dapat memberikan sumbangan kepada negara dan selalu di Kementerian Pendidikan dulu saya tekankan tentang hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabani rabbi fa ahsana ta'dibi maknanya pendidikan itu memupuk adab manusia ada nilai dia mungkin jurutera, dia mungkin orang politik, dia mungkin teknokrat dia juga pentadbir tetapi pendidikan itu harus mengasuh dan mengasah kepribadian berdasarkan nilai dan adab dia bertapa bertahan ada ilmu ada pencernaan ilmu tidak keterlaluan tidak cepat menghukum tidak menghina tidak memutuskan satu-satu hal tanpa selidik itu memang dasar ilmu. Tetapi ada juga keperluan. Untuk mengangkat ekonomi negara kita, mesti ada keterampilan. Dan kita lihat umpamanya, kekurangan kita bila negara itu pacu pertumbuhan. Mau menjadi negara maju, tapi sistem pendidikan masih kekal lama. Tak mungkin. Maka dalam tempoh dua tahun, saya salut pada tu seri zahid dan pasukannya kerana boleh mengangkat kedudukan Tibet sampai seperti ini sekarang ni. Ya. Dan saya tertarik dengan ucapan beliau. Kerana beliau juga mewakili seorang pimpinan pimpinan di antara pimpinan utama negara yang tidak hanya menabik dada aku seorang dan jasa aku seorang tidak. Berulang kali disebut ini kerja pasukan Dalam kerajaan madani ini Tidak ada Perdana Menteri Atau Timbalan Perdana Menteri Atau Menteri Atau sesiapa yang boleh mendadik dada Mendadik dada Mengatakan aku yang berhasil Tidak Berjaya kerana kerja kita Semua kementerian Semua pegawai-pegawai Semua anak-anak Angkat martabat negara kita Sebagai satu pasukan dan jamaah yang padu nah, Ini semangat kita Dalam negara kita Ya. Dan sebab itu kita lihat disiplin-disiplin baru dan pelbagai kementerian. Saya sebut tadi KPT, Kementerian Pendidikan, Sumber Manusia, MARA, yang KKDW tentunya. Yang menumpukan perhatian, berikan fokus. Dan saya minta pengarah-pengarah dalam bidang ini beri perhatian. Apa kekurangannya kita cuba perbaiki. Kerana kalau pelaburan sudah datang dan pelaburan ini tidak seperti dulu, tahun 70-an, 80-an itu peringkat yang disebut back end awal kerja-kerja technical asas. Kalau industri pakaian mudah-mudahan yang dianggap asas tidak memerlukan kepakaran kemahiran. Sekarang umpamanya pelaburan 26 bilion ringgit Infineon. Itu sudah front end yang menuntut kemahiran, keterampilan, pengkhususan. Bukan saja technician tapi technician yang dapat diangkat itu Sebab itu dicadangkan tadi disebut pada saya tentang satu bidang lain setelah lulus bagaimana nak tumpu dalam bidang keusahawanan dalam bidang latihan dan ini menjadi fokus yang boleh diusahakan bersama dengan badan-badan lain syarikat-syarikat kerajaan termasuk Perkeso Petronas Khazanah PNB semua akan digabungkan dan saya akan pastikan Datuk Syed kita akan uh, sidang secepat mungkin pastikan pertama penumpuan mereka supaya ada sinergi di antara syarikat, syarikat ini dengan Tibet seperti mana yang dimulakan. Kedua menumpukan membantu dalam bidang latihan dan keusahawanan supaya dapat dipastikan anak-anak lulusan Tibet dapat pendedahan dengan syarikat-syarikat. Dan industri baru dan uh, mungkin dijangka untuk keseluruhan ini peruntukan yang sudah pun ditambah tuh di sini tak sebut tadi memang tahun ini ditambah tinggi peruntukan untuk Tibet negara tetapi untuk um, kusawanan ini untuk khusus ini. Selain pertambahan ini, ya, dan saya pula dibisik berulang kali oleh Ketua Menteri Melaka ni. Dan dia kata dulu dah bagi, sekarang pasal tak bagi. Dia tak bagi kopi kepada saya, saya kata saya luluskan projek. Ini bersatu. Jadi sebab tu salah satu majlis yang saya hadir yang tak disediakan kopi. Sebab dia nak tunggu pengumuman dulu. Jadi tak apalah untuk Melaka dan program-program Tibet Technical kursawanan yang diselaraskan oleh Majlis Tibet, kita tambah 10 juta ringgit untuk Melaka. Dan untuk program itu bersama dengan syarikat-syarikat kerajaan tentu akan mencecah 150 juta tapi saya hanya tambah 40 juta khusus supaya dikendali oleh Majlis Tibet Negara. Selain daripada akan diperuntukkan oleh Perkesu dan lain-lain Jadi untuk ini 50 juta tapi dah dipotong 10 oleh Melaka uh, Saya diminta juga untuk hari ini um, Untuk menyebut bahawa Angka tak akhir tentang pelaburan Kita ni ada agak masalah di Malaysia ni semua cerita positif itu tak dihebahkan. Yang ada ini hasutan, dengki, melaka dengan kejayaan pelancongan, hak uh, kehadiran sangat-sangat besar termasuk Infineon itu tak dihebahkan. Yang dihebahkan itu semua yang negatif. Jadi anak-anak kena guna dan manfaat masa untuk bantu membangunkan negara. Ini Tibet. Lihat kau negara jiran, negara-negara membangun, mana negara yang capai perubahan atau laksanakan perubahan begitu? Pantas mengangkat kedudukan Tibet, memberikan perhatian kepada mereka seperti yang dilakukan oleh Malaysia. Kalau anak-anak beritahu ibu bapa, inilah Malaysia satu-satu negara kan, yang berikan tumpuan dukungan, peruntukan untuk beri peluang. Bukan saja anak-anak tiwet dan sekarang termasuk anak-anak hufaz daripada Mahat Tafiz. Bagi tahu saya di mana, negara mana yang ambil kira nasib anak-anak Mahat Tafiz itu. Semua orang bercakap soal agama dan Islam. Semua orang cakap soal Melayu. Tapi bila kerja, bila program tidak ada. Inilah kerajaan dan terima kasih saudara Zahid Hamidi yang mengambil inisiatif ini. Jadi bila kita umumkan soal pelaburan, jangan dikritik begitu saja. Ya. Sambutan daripada luar, negara luar. Dalam saya lihat dalam sejarah sejak merdeka 5, 1957, tidak ada tumpuan sehebat ini kepada negara Malaysia. Dulu kalau paling banyak, 8-9 orang satu tahun. Kita setiap minggu berbaru ini. Presiden, Perdana Menteri, Raja datang Paling akhir Presiden Portugal Sebelum itu Perdana Menteri Guinea-Bissau Sebelum itu Turkmenistan Yang tunggu queue nak melawat Bukan sebab saya Sebab pasukan yang ada dalam kerajaan Sebab khidmat yang ditunjukkan Dan kerja kita Politiknya stabil. Dasarnya jelas. Kau tanya di Tibet, apa dasar kita? Begini. Kalau semikonduktor, apa dasar kita? Ada semikonduktor industri. Kalau transisi tenaga, ada dasarnya. Dan tiap kementerian, tiap jabatan, pegawai, pegawai penjawat awam, itu dikerah untuk lakukan sebaik mungkin untuk angkat martabat. Malaysia ini mampu jadi negara hebat. Bukan dengan cerca orang. Bukan dengan hina orang. Malaysia mampu jadi negara hebat kerana anak-anaknya bangkit bela nasib dan angkat martabat ekonomi negara kita. Umpamanya untuk suku pertama 2025 dalam keadaan ekonomi dunia gawat. Dalam keadaan Presiden Donald Trump mengusulkan adanya tarif menyekat kemasukan barang-barang dari negara China, dari India, dari Malaysia, dari Indonesia semua negara pertumbuhan ekonomi muncul tetapi Malaysia suku tahun pertama pelaburan yang diluluskan 89.8 bilion ringgit maknanya peningkatan bayangkan dalam keadaan orang ini agak handbrake sedikit tentang pelaburan. Ada peningkatan 3.7%. Dua minggu yang lalu, syarikat semikonduktor pembikin chip terbesar di Amerika, AMD. Menghubungi saya dalam telefon, video online, bersama dengan Menteri Miti Tunggu Zafrul dan mencadangkan pelaburan besar 10 bilion dolar ke Malaysia. Kita setuju. Tapi kita kata boleh tak tunggu sekejap 9 Julai Presiden Trump akan tetapkan kadar tarif. Jadi kita nak buat keputusan kita kena tunggu dah ubah suai sedikit. Anak-anak tahu apa dia jawab? Kami yakin bahawa Malaysia mampu dan tidak akan ada sekatan yang akan menggugat Malaysia dan kami yakin dengan pelaburan di Malaysia dan kami minta Perdana Menteri dan Kerajaan Malaysia luluskan segera kebasukan kami di Malaysia nah ini keadaan kita lebih berhati-hati tapi pelabur lebih yakin kerana kalau kita tanya sebab apa? sebab dasarnya jelas politiknya stabil. Tenaga kerja itu profesional. Dan anak-anak kita pekerja-pekerja di kilang-kilang dan syarikat-syarikat itu cukup baik disiplinnya. Saya tanya pengusi gig Google, tak kala jumpa di San Francisco. Dia kata kalau pelaburannya di Asia, dia anggap tenaga kerja Malaysia ini di antara yang paling kuat disiplin dan terbaik yang dia alami. dari jumlah 89.8 bilion ringgit 30.5 bilion merupakan pelaburan diluluskan dalam sektor pembuatan melibatkan 207 projek yang dijangka mewujudkan 18317 peluang pekerjaan dan apa kaitan dengan tibet kategori pengurusan teknikal penyeliaan itu tertinggi iaitu peningkatan dari 44.2 kepada 46.3%. Ini peluang pekerjaan yang kita sebut hanya dari sudut pelaburan yang kita terima bagi suku tahun pertama tahun ini. Jadi anak-anak di Tibet tumpu perhatian jadi manusia yang baik. Pupuk nilai dan akhlak yang baik. Tambah keyakinan dan amalan agama. Dan tambah ilmu. Yang jadi bukan saja orang yang cerdik dan pintar, tetapi orang yang bermoral dan berakhlak baik. Yang tidak menghina sama-sama rakyat Malaysia. Yang tidak merendah dan mencaci orang di antara satu sama lain kaum lain atau fahaman yang lain tetapi menjadikan ini sebagai satu kumpulan keluarga besar negara Malaysia. Dari saudari, saudara yang amat sekalian, saya sengaja tegaskan hal ini. Kerana dan saya rasa bangga hadir bersama-sama pada hari ini. Kerana saya lihat apa makna sistem politik yang stabil. Apa maknanya dasar yang boleh memberikan peluang pekerjaan yang lebih baik. Dulu kita katakan gaji minima RM1,700. Datuk Seri Zahid dalam syarat jemaah menteri kata untuk TVET dia tidak setuju. Kalau ada peluang pekerjaan dapat sampai 98%. Gajinya RM1,700. Kita kata tak cukup. Ini sikap kita. Itu gaji minima. Maknanya untuk lulusan Tibet. Kita nak naikkan. Kalau boleh. Sampai rm ringgit minima permulaannya. Supaya ada expertise yang dihargai dan diterima oleh syarikat-syarikat multinasional dan juga syarikat-syarikat tempatan domestiknya ada. Jadi susra dan susra yang nomor sekalian, saya tidak mau mengulangi penghargaan tetapi wajar sebagai orang yang lihat sendiri keadaan dan bagaimana tumpuan yang diberikan oleh Majlis Tibet Negara ada cadangan yang harus kita berikan pertimbangan sama ada boleh angkat kedudukan Majlis Tibet Negara ini menjadi satu suruhan jaya jadi kita akan tunggu sama apakah kita boleh Uh, berikan pertimbangan sesegera mungkin berdasarkan perubahan yang berlaku. Bayangkan jumlah pelajar yang bertambah, jenis latihan yang bertambah. Dan saya dan juga Kementerian Keuangan tentunya akan meneliti supaya kemudahan-kemudahan di TVET itu diberikan juga keutamaan. Apakah mesinerinya cukup? Apakah bentuk latihan dan teknikal expertise yang cukup? Dan bagaimana boleh kita adakan sinergi seperti mana saya tekankan tadi di antara syarikat-syarikat kerajaan dan syarikat-syarikat swasta. Dengan Tibet yang sedia ada. Jadi sebab itu, di antara tugas majlis dan sekiranya wujud Suranjaya ini adalah ke arah agenda transformasi Tibet yang telah dimulakan dengan baik dan meyakinkan. Saudara-saudari, ini berita baik untuk kita. Mengapa kita gunakan ilmu kebebasan kita untuk memberikan gambaran yang sangat-sangat buruk dan remeh. Ada orang menyatakan sekarang ini, kita gagal kerana rasuah lebih menular. Saya tanya, rasuah di mana? Menteri mana yang curi wang? Menteri mana yang ambil tanah? Menteri mana yang ambil projek? Karena kalau berlaku, ini urusan SPRM. Bila kita tanya, tidak. Tidak ada bukti. Tapi kami percaya. Inilah per jenis perangai pemfitnah. Kadang guna ada tanaman Islam, kadang tanaman Melayu. Ada tulak cuba. Dia tak peduli ni, Tibet. Dia tak peduli nasib anak-anak Hufaz. Ini Melayu yang kita cuba. Yang dia bercakap selamatkan Melayu. Selamat mana? Selamat dengan ucapan? Selamat dengan maki hamun orang? Selamat dengan hanya nak rebut kuasa? Masa kamu ada kuasa mengapa tidak buat? Itu soalnya. Orang-orang ini semua pernah berkuasa dulu. Masa ada berkuasa, kerjanya kaut harta. Masa hilang kuasa, hasut rakyat untuk bangkit. Saya nak nasihat anak-anak Jaga negara ini Nasihat anak-anak kerja dengan baik Belajar dengan tekun Tapi selamatkan negara Daripada pemimpin atas atau tengah Siapapun yang mahu sak kau Nak selamatkan Melayu Nak selamatkan negara Bukan untuk menghin dengan cara menghina orang Dan mencaci orang Dan memfitnah orang Nak selamatkan Melayu dan negara Ialah kerana kekuatan ekonomi kita kesatuan dan perpaduan kita dan kepintaran kita yang Allah berikan untuk tinggikan darjat kita. Jadi selamatkan rakyat dan selamatkan negara dengan tanggungjawab yang lebih baik. Saya percaya Ketua Menteri Melaka Datuk Rizzi Zaid dan rakan-rakan pimpinan akan terus bekerja siang malam tekun dan jaga tata kelola negara dan selamatkan kita dan negara ini saya sengaja memilih tekankan hal-hal ini kerana bagi orang-orang yang bebal ini dia tak peduli tentang masa depan anak-anak kerja dia hanya hasut Islam terancam tak boleh lagi dah cakap Islam Melayu habis semua harta Melayu diambil dikaut oleh China Tanah-tanah Melayu habis. Selamatkan. Apa yang mereka mahu kita lakukan, bagi tahu. Kita bukan mewakili satu sistem yang semua sudah sempurna. Saya, Datuk Zizahid, sedia dengar. Bagi pandangan. Tak ada. Jadi saya gunakan peluang ini. Minta maaf. Untuk menjelaskan kepada rakan-rakan di Melaka dan di seluruh negara yang datang terutama anak-anak muda mesti ambil tahu mesti ambil tahu dan ada pencerahan dan ada maklumat yang betul kerana setiap kenyataan kita setiap ucapan kita setiap berita yang kita sampaikan melalui media sosial setiap TikTok kita kita bertanggungjawab juga kepada Allah Subhanahu taala dunia dan negara tidak pernah Selamat dan maju dengan hasutan dan kebencian. Dunia ini selamat dengan ketekunan kita, dengan sikap kita, dengan keperbadian kita. Inilah yang dipupuk di kalangan anak-anak muda. Ya, harus ada keterampilan, ada kemahiran baru, ada new skills, new technology. Tetapi kita ini manusia. Dalam negara madani, soal insan, karamah insan, soal ihsan, itu menjadi tunggak kepada pemikiran kita. Sebab itu, saya ingin menyeru anak-anak dalam keluarga Tibet, tenaga pengajarnya, pengarahnya, jangan lupa prinsip ini. Kita selamatkan negara dan rakyat sekiranya kita tumpu dan kekal dengan landasan yang mahu kita bina bersama. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.